kerjaya sebagai seorang polis forensik. Okay, jadi untuk masuk ke polis ini, ilmu forensik sahaja tak cukup. Badan pun kena fit. So kalau cukup dua-dua syarat ini, bukan sahaja boleh try masuk polis, tapi boleh juga mohon badan-badan beruniform yang lain seperti bomber, custom, SPRM, APM. Okay, sebab dekat badan-badan ini pun ada tugas sebagai forensik. Contohnya macam dekat bomber ada pegawai penyiasatan kebakaran. Okay, kalau dekat SPRM ada pegawai penyiasat. Kalau dekat APM boleh kerja sebagai pegawai yang beroperasi sewaktu bencana untuk melakukan pengecaman mayat. Tapi kalau macam mana kalau saya tak minat nak masuk badan-badan uniform ni? Saya suka kerja lab je. Ataupun saya tak fit lah, saya tak nak lah kerja-kerja badan uniform ni. Anda boleh mohon jawatan pegawai sains forensik di Jabatan Kimia Malaysia ataupun di Kementerian Kesihatan Malaysia. Dekat makmal ni pun bukan mudah tau. Okay, susah juga eh. Ada kalanya anda perlu ke mahkamah untuk memberikan keterangan ke atas analisa yang anda buat ke atas bahan bukti. Ini antara tugas yang berada dalam kerajaan lah. So, di sektor swasta pula, anda boleh jadi pegawai penyiasat persendirian. Pegawai penyiasat persendirian yang kita panggil sebagai private investigator lah. Private investigator ni dia tak banyak case court, kes mahkamah. Tapi dia ada juga tugasan macam spy, okay? Dia intip-intip orang. Contohnya macam isteri minta cekkan suami, suami minta cekkan isteri. Yang ini banyak kerja-kerja pegawai penyiasat persendirian ini lebih banyak dekat area urban city. Contohnya macam dekat Kuala Lumpur, Selangor, kat situ banyak lah. Dan boleh juga jadi adjuster, okay? Kalau adjuster ni, kerja dia untuk menilai sesebuah kerosakan yang yang claim insurance. Contohnya macam, okay, katakanlah ada kemalangan kereta kan, pihak insurance dia takkan bagi duit tu directly kepada pemilik kereta. Dia akan hire adjuster untuk menyiasat kemalangan kereta itu. Okay, tengok betul ke tak kemalangan tu atau dia saja buat. Boleh juga jadi lecturer dalam bidang forensik di college-college yang swasta kalau anda ada master's degree. Okay, so okay, kalau rasa sekiranya anda rasa peluangnya sangat terhad dalam negara, anda boleh juga mohon di luar negara. Contohnya macam di Canada, USA, Australia, Japan. Sebab negara-negara ni, job forensik ni sangat demanding. Anda bolehlah mohon di luar negara sekiranya anda mempunyai kelayakan akademik yang secukup dan pengalaman yang secukup lah. Dan ada beberapa luar negara yang siap ambil warga asing untuk bekerja di bawah government negara tu. Contohnya macam Singapore dia mengambil warga asing untuk bekerja sebagai forensic officer. Jadi kalau nak mohon ke luar negara pun boleh. Okay, bolehlah, silakan terbang ke luar negara, menimbalah segala ilmu dan pengalaman daripada luar negara dan baliklah semula ke tanah air untuk berbakti semula kepada negara.